Nikmat kita terlalu banyak, nikmat Tuhan terlalu banyak. Wa in ta'udhu wa in ta'udhu nikmat Allah ialah tusuha. Kalau kamu bilang nak senarai nikmat aku, tak tersenarai, terlalu banyak. Dan kita pun terasa begitulah. Kita belum pada kita tengok ke langit nak bumi dulu, belum pada tengok nasi ke, roti ke, air kita minum ke. Tengok pertubuh sendiri. Tubuh sendiri. Daripada saudara-saudara yang belajar ilmu ilmu tubuh, ilmu doktor. Sekarang saya bercakap, tuan-tuan sedang mendengar. Nak boleh ke manusia bercakap ni, kalau tanya doktor, terlalu banyak perkara yang apa ni, tali-menali. Mulut. Di mulut kita ada bibir mulut. Yang kalau bibir mulut ni keras, tak boleh bergerak, orang tak boleh cakap. Orang yang kena kecil mani, misalnya, mulut dia di kekerasan, dia tak boleh cakap begitu. Dia nak guna bahasa. Kerana tiap-tiap perkataan itu mesti ada lafaz. Lafaz mana pertuturan. Nak boleh A, Ba, Ta. A, Ba, Ta, Ta. A, B, C. Mana boleh kalau bibir mulut kita kerah. Ini mulut kerah. Cuba-cuba sebut. A, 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 A. Nak cuba macam mana? Nak sebut B tak boleh. Kerana B, B ni, bobol. Kena tutup mulut. Nak tutup bibir mulut. Lepas tu kena ada K pula. K ni seni dia tu. Kalau kain kerah, buat apa? Kain kerah. Cuba kita ambil benda kerah, letak dalam mulut kita, kita kacik buat apa? Cakap. Mana boleh? Mana boleh cakap? Kerana sendir, ada bibir mulut, ada gosi, gigi siap. Gosi itu ada gigi. Yang kalau kita nak cakap, kita tutup tempat tertentu, barulah boleh. Kalau gosi tak ada, kalau gigi tak ada, gosi saja. Kita nak faham, payah. Orang yang cabut gigi bila cakap depan kita, Allah payah, apa mulut tahu dah. Kerana angin tu betul, angin dalam mulut tu betul, tak disekat oleh bibir mulut, tak disekat oleh gigi. Itu bahagian mulut gigi, bahagian sendi keng kita panggil leh ya. Lepas tu orang tengok sikit tu, aku tak panggil anak dia tu. Nanti dia orang nampak tu jontai tu duduk tu, kerja banyak dia tu. Walaupun dia lembek, lembek tu lah dia boleh tutup, boleh tutup. Tutup apa nama ni, apa kita panggil ni, gahang ke apa semua sekali. Buat tehak lembek tu lah menyebabkan manusia boleh mengeluarkan angin, dia boleh stop angin. Kerana cakap-cakap ni perlu pada angin, mari daripada paru-paru sampai di gahang kita, ditutup untuk bunyi jata. Mana boleh huruf tu keluar dengan butir molek kalau tidak ada anak lidah, kalau tidak ada gahang tu, tidak ada hasbatul ri'ah. Arab panggil hasbatul ri'ah, saluran paru-paru ya, angin boleh keluar, boleh masuk, boleh berhenti, boleh apa semua sekali. Terlalu banyak kerenok, dia terlalu banyak alat sambung-nyambung bagi membolehkan manusia ini bercakap. Al-bayan, kalau kala insan, alamahul bayan. Kalau tak nak buat manusia, dia aku ajar kepada kamu bercakap. Ini marah ni. Jadi ini semua nikmat. Bukan boleh dibeli di kedai, bukan boleh pinjam-pinjam mulut orang lain, bukan boleh pinjam paru-paru orang lain. Aku beri kepada kamu free, percuma. Free tak bayarlah, tak bayar dengan duit, tapi aku nak bayar. Bukan barang-barang free dia, aku nak kamu bayar nikmat aku. Bukan bayar dengan duit, bukan bayar dengan cek, bukan bayar dengan mas jokong kita panggil. Bayar dengan ubudiyah. Bayar dengan kesetiaanmu jadi hamba aku. Aku nak tengok mu ni hamba aku. Koli aku, boroh aku dengan penuh setia.